Dek, baju ni berapa? 1. Harga dia berapa? Oh, 1 tu 80 makcik. Mahal betul. Murah sikit tak boleh ke? Okey, boleh-boleh. Makcik nak berapa? 30 boleh? Itu bukan turun sikit makcik. Itu makcik nak suruh saya makan pasir tu. Rugilah saya. Wih, mahal betul ni. Kalau macam ni, baik makcik beli kat sebelah je. Lagi murah. Eh, tak dengar ke budak ni? Baik makcik beli kat sebelah dia kalau macam ni. Dek, makcik cakap baik makcik beli kat sebelah je. Dek, makcik, kalau earphone, agak-agak lah. Dekat sini ada kedai saya dia makcik. Oh, 20 boleh? Eh. Pening kalau hari-hari macam ni kan. Letih lah sial. Ini apa benda, Anat? Oh, semalam aku minta usau lah. Macam mana kau kau usau lah. Cau cip lah ya.